ってきたまえ。 Round 1 Fight。 ふっふっふっ、ダメよ。Round 3. Fight. Hut, hut, to, wail. Hut, hut, to, ha, ha, ha. Hut, hut, to, tuk, hut, to, tuk, hut, tuk, ha, ha, hut, hut, ha, ha, hut, hut.Round 1. Fight. Hut, hut, to, hut. Hiya! Ha! Oh! Hut, ha, ha, ha! Hiya! Hut, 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 hut. KO. To, hiya! Round 2. Fight. Hut, hut, hut.Round 3. Fight. Round 1. Fight. Round 2. Fight. Hiya!
KO. Round 3. Fight. Round 4. Fight. You win. 楽しませてもらったよ。Anybody else want a piece? Round 1. Fight. Ha! Well, two! Ha! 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 Two! Ha! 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 Two! Ha! Ha! KO. Round 2. Fight. クラウンがいい。お別れだ。KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. Ha!
KO. Final round. Fight.戦いはもっとエレガントなものだ。 Final round. Fight. You win. Fight.
Round 3. Fight. Round 4. Fight. KO。楽しませてもらったよ。 Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. Round 4. Fight. Final round. Fight.
戦いはもっとエレガントなものだ。Round one. Fight. Fight!
Fight. KO。楽しませてもらったよ。 Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Oh! Hut! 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 H